antara paparan menarik hari ini. Pasukan bekas mahkamah syariah buat ayam tambatan Perikatan Nasional. Rafizi akan bongkar siapa dalam-dalam UMNO yang mahu pecahkan kerajaan perpaduan. Naib Presiden PAS, Idris Ahmad berkata parti itu sentiasa konsisten dengan perjuangan mereka untuk memartabatkan undang-undang syariah di negara ini. Sikap itu diselahkan sama ada ketika parti terbabit berada di luar kerajaan atau semasa menjadi sebahagian daripada kerajaan. Justru katanya atas sikap itu juga PAS berikrar untuk menyokong penuh inisiatif Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam memperkasa bidang kuasa mahkamah syariah melalui pindaan perlembagaan persekutuan. Katanya perjuangan memartabatkan undang-undang syariah adalah perjuangan PAS sejak dulu lagi ketika berada di luar kerajaan, ketika saya ditaklifkan menjadi Menteri Agama dan sehingga sekarang. Dia yang juga ahli Parlimen Bagan Serai menambah untuk membolehkan pindaan itu dibuat, kerjasama semua pihak dan tanpa mengambil kira latar belakang parti sangat diperlukan. Katanya kerjasama semua pihak tanpa mengira parti atau kumpulan amat diperlukan agar pindaan perlembagaan persekutuan dapat dijayakan bagi mempertingkatkan bidang kuasa enakmen kerana jenayah syariah di negeri-negeri. Isu enakmen jenayah syariah menjadi perhatian ramai dan dipolemikkan baru-baru ini susulan keputusan Mahkamah Tertinggi Negara membatalkan 16 peruntukan yang digubal Dewan Undangan Negeri Kelantan. Keputusan itu dibuat selepas 9 hakim bersidang dan mendapati pengumbalan itu melebihi had kuasa negeri dan bercanggah dengan perlembagaan negara. Ekoran itu, kerajaan menubuhkan sebuah jawatankuasa khas bagi mengkaji serta mengemukakan cadangan agar undang-undang syariah diperkasakan. Pada 16 Februari lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim juga bersetuju Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam mengemukakan cadangan bagi membaiki mutu mahkamah syariah. Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idris Shah selaku pengerusi MKR yang juga mahu suhu hangat politik negara dikendurkan ekoran keputusan Mahkamah Persekutuan pada 9 Februari lalu. Mengulas selanjutnya, Idris berkata, semua rakan PAS termasuk daripada kalangan muka Islam tidak perlu berasa bimbang dengan pendirian parti tersebut. Katanya, PAS beri jaminan bahawa sebarang usaha untuk memperkasa dan memantapkan enakmen kanun jenayah syariah ini pastinya akan mematuhi prinsip demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Tidak ada sebab untuk sebahagian rakan kami yang Muslim atau rakan-rakan kami yang bukan Muslim merasa gusar dengan usaha-usaha ini. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puan Zakar Hashim menafikan dirinya ayam tambatan Perikatan Nasional kerana sering mengkritik Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Menjawab gelaran diberi Rafizi itu, Puan berkata kritikan itu dibuat kerana mahu timbalan Presiden PKR itu membuktikan segala formula yang dikeluarkannya ketika menjadi pembangkang berhasil selepas beliau kini menjadi menteri. Katanya kritikan saya menjurus kepada alasan beliau dahulu. Kini beliau menteri dan ada kuasa, maka buktikan formula beliau berkesan. Contohnya Najib Razak turun, ringgit akan naik. Tetapi nampaknya ia tidak berlaku, bahkan dia cuba mencari alasan lain. Saya nafi jadi ayam tambatan PN, itu hak mereka untuk memanipulasi kritikan saya terhadap Rafizi. Puan berkata Rafizi perlu menjadi seorang menteri yang sedia menerima kritikan kerana kegagalan formulanya akan menyebabkan kredibiliti kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim terjejas. Ada orang yang itu mengulas kenyataan Rafizi di media sosial yang menamakan beliau bekas ketua penerangan UMNO Isham Jalil dan pengaruh media sosial Lim Sian Si sebagai ayam tambatan PN kerana sering menyerang beliau serta kerajaan sedangkan menjadi penyokong kuat Najib dari UMNO yang juga sebahagian parti kerajaan perpaduan. Rafizi juga mahu menjemput ketiga-tiganya sebagai tetamu Audiosia yang bakal menteri pada bulan depan yang ditunda selama 2 minggu kerana beliau terpaksa menjalani pembedahan tulang belakang. Bagaimanapun Rafizi berkata, beliau akan mendapat maklum balas daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan timbalannya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga Presiden UMNO terlebih dahulu demi menjaga keutuhan kerajaan perpaduan. Mengulas jemputan itu, Puan berkata, saya memang menawarkan diri untuk dijemput. Semoga dia cepat sembuh dan kembali bertugas seperti biasa. Itu doa saya untuk dia. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli sedia berdepan dengan orang kuat bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dalam rancangan podcast yang bakal menteri. Bagaimanapun timbalan Presiden PKR itu yang sedang menjalani rawatan di hospital berkata dia perlu mendapatkan pandangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi terlebih dahulu. Rafizi berkata dia tidak menjawab kritikan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Mohd Puan Azhar Kashi serta bekas Ahli MKT Isham Jalil dan aktivis Lim Sian Si kerana tidak mahu mengeruhkan hubungan dengan UMNO yang kini dalam kerajaan. Katanya oleh itu saya terbuka untuk mereka hadir bersemuka di YBM selepas saya mendapat maklum balas dari Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Saya wajar menghormati pandangan mereka demi menjaga keutuhan kerajaan Madani. Jika mereka tiada halangan, saya berbesar hati untuk mendedahkan wajah sebenar watak yang mengendalikan kempen propaganda yang mempertahankan YMDB selama ini yang berselindung di sebalik nama Lim Sian Si.
Begitu juga dengan Isham Jalil, hatta Puan Zakashi pun, saya pun meminat untuk mendengar idea-idea mereka untuk membantu negara mengemudi suasana ekonomi dunia yang mencabar sekarang ini. Namun seperti tertib di dalam sesebuah organisasi, saya wajar mendapat maklum balas Perdana Menteri dan timbalan Perdana Menteri terlebih dahulu. InsyaAllah kita akan tahu menjelang Mac nanti. Rafizi berkata podcast YBM akan kembali bersiaran Mac ini selepas 2 minggu beliau berehat. Sebelum ini, Lim Sian Si antara aktivis politik yang mencabar Rafizi untuk bersemuka di program YBM kelolaan pemimpin PKR itu. Selain itu, Isyan dan Mohd Puan antara pemimpin politik yang lantang mengkritik ahli parlimen pandan itu khususnya mengenai ekonomi negara. Mula selanjut, Rafizi berkata dia tidak mempunyai masalah untuk menyahut cabaran tiga individu tersebut. Malah lebih daripada itu, dia pernah mencabar Najib untuk berdebat. Katanya jika dia tidak menyahut cabaran berkenaan, ia memberi ruang kepada aktivis Perikatan Nasional untuk menyerang kerajaan. Katanya saya tidak ada masalah sebenarnya. Dalam kerjaya saya telah hadir dan bersemuka dengan pelbagai perdebatan, forum dan lain-lain. Malah saya pernah mencabar Najib berdebat pun sebelum PRU 15 yang lepas. Watak-watak seperti inilah yang dilambung oleh aktivis Maya PN. Sedangkan tidak ada seorang pun pemimpin atau aktivis Maya PN yang berani hadir bersemuka dengan saya dalam YBM. Saya tahu watak-watak seperti ini mahu hadir kerana mereka membawa agenda tertentu. Mereka juga tahu saya terikat dengan tertib bersama dalam kerajaan yang bermakna saya tidak bebas menyatakan sesuatu yang boleh menimbulkan kekeruhan dengan UMNO, iaitu salah satu parti yang menganggotai Kerajaan Madani. Sekian berita terkini di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Dalam TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.